Alhamdulillah bertemu lagi dalam pengajian kita sambungan Al-Jannatu wa Na'imuha. Baik, yang seterusnya Wa Astajdi ataupun dalam ada kitab-kitab lain Wa Astanjidu Bihi. Kita akan terapkan lagu rugby. Lagu rugby ni hanya dimainkan, dipopularkan dalam berzanji sahaja. Dalam Quran tidak dimainkan. Ya. Bentuk lagu rugby begini ya. Tabaqat yang pertama. Wa astajdi hidayatan li sunuki subulil wadihatil jaliyah. Tu tabaqat yang pertama. وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه وأنشر من قصة المولد النبوي برودًا حسانًا عبقريًا. Yang tadi wa ansyurumi adalah tabaqat yang ketiga. Tabaqat yang keempat, yang terakhir, naziman minan nasab الشريف عقدا تحل المسامع بحلا itu adalah gaya lagu rugby. Saya ulang sepenuhnya. وَأَسْتَجْدِي هِدَايَةً لِسُلُوكِ السُّبُلِ الْوَاضِحَةِ الْجَلِيَّةِ وَحِفْظًا مِنَ الْغَوَايَةِ فِي خِطَةِ الْخَطَأِ وَخُطَاهُ وَأَنْشُرُ مِنْ قِصَّةِ الْمَوْلِدِ النَّبَوِيِّ برودًا حسانًا عبقريًا ناظمًا من النسب الشريف عقدًا تحل المسامع lagu rugby. Itulah gaya-gaya lagu rugby ya.